Bang, bang. Welcome to Mobile Legends. Próbálj más meg valamit, Clint. Aja. Aja, ja, várj. Aja, kéne, no? Kéne, no? Talán mi a kéga. Mert lőre a bekáll. Oh, ingat ada yang belum bayar, sorry. Yo. Kena, kena. Oh, nak cuci lah dia ngau. Dia ibu ya. Hello, Freezer. Let's go. Let's go. Hey, move my sweet one, man. Yeah, no. Oh, yeah. Get in here, man. Maybe. Oh. Clean ya, dah, dah tahu kahwin ni, clean semua. Kong kong. Kau yang biasa main ni, tiru kau lah mah. Kau nak apa ni? Batu lek, kau lumba tiba. Ai chết rồi đấy, không chết đâu. Không chết bị đấy, không chết bị đấy. Ayo, baru sih bini, sudah movement speed tuan ni ada. Oh, lebih wah movement speed sih lah. Alah, eh jangan biar, ayo baru lebih wah movement speed kau sih ni ada lo.